Aish, biasalah. Apabila bergelar selebriti, pasti ada mata yang memandang. Apa sahaja yang kita lakukan, dengan senang mendapat perhatian ramai. Begitu juga dengan pelakon Rin Rahim yang dituduh menyukai kaum sejenis hanya kerana gemar berkawan dengan wanita lasak serta berbalas komen ala-ala pasangan bercinta kepada rakan-rakan artisnya di laman Instagram mereka. Bertemu dengan pelakon cantik ini semasa jelajah bas drama Sangat Zon Selatan di Melaka, M-Star Online sempat bertanya mengenai tuduhan tersebut. Rin, sekarang ni pula ada pula timbul desa-desus suara yang tidak sedap didengar yang kata Rin menyukai kaum sejenis. Siapa tu? Daripada mana tu? Ada juga, saya dah dengar, dah sampai pun dekat telinga saya. Macam mana mereka boleh kata saya suka kaum sejenis ya? Ada bukti tak? Jadi kalau tiada bukti apa-apa, jangan senang-senang menabur fitnah. Saya tak kisah pun sebenarnya apa orang nak cakap. Saya tahu di mana saya, di mana track saya dan family saya kenal saya. Macam mana orang yang rapat dengan saya tahu siapa saya, dah cukup. Pada mereka yang nak buat cerita ataupun nak nak nilai saya daripada gambar ataupun daripada kawan-kawan saya, itu terserah. Saya masih ada ibu bapa, tak kalah. Minta dijauhkanlah. Okeykah sebab Rin rajin komen di gambar-gambar pelakon-pelakon wanita yang lain? Itu memang perangai kita orang bergurau daripada kita orang dekat bawah lagi. Itulah gurauan kita orang. Tak ada pun yang mereka yang balas-balas dan kadang-kadang kita dengan hati-hati. Artis lain yang lelaki panggil saya abang lah, itu gurauan semata-mata. Tak ada, tak betul pun. Saya nak kata kasar, saya pun tak perasa. Mungkin saya lasak. Saya lebih selesa berkawan dengan wanita-wanita lasak dan lelaki-lelaki. Mungkin diorang nampak daripada situ dan terus bagi tahu saya, baik cakap saya lesbian mungkin. Kerana cerita sikit perkembangan terkini. Sekarang ini saya tengah busy shooting drama berepisod 30 episod for Hip TV dan insyaAllah saya akan masuk set untuk Syurga yang kedua untuk TV 3 Under Orange Street. Dan now sekarang ni tengah on air Tauke Jamu dekat TV 3. Ha, betul kata Rin tu. Tak baik tau fitnah. Ha, semoga karier lakonan Rin Rahim lebih sukses di masa hadapan.